Assalamualaikum dan salam sejahtera Untuk pembelajaran hari ini anda akan bersama saya Puan Siti Nur Hamidah binti Abu Bakar Guru Sejarah 36 SMK Methodist SCS Tiawan Jadi untuk hari ini kita akan aa, Membincangkan satu tajuk iaitu Malayan Union 1946 Untuk hari ini kita akan tengok Struktur pentadbiran Malayan Union Faktor pembentukan Malayan Union Dan juga ciri-ciri Malayan Union Sebagai pengenalan, selepas tamat Perang Dunia Kedua, Jepun telah menyerah kalah iaitu pada bulan Ogos 1945. Kemudian satu pentadbiran uh, telah mengambil alih tanah Melayu selama enam bulan yang dikenali sebagai pentadbiran tentera British ataupun British Military Administration bermula pada 12 September 1945 hinggalah 31 Mac 1946. Dan um, pada 1 April 1946 telah diperkenalkan satu pentadbiran sivil yang uh, menggantikan BMA yang dikenali sebagai Malayan Union. Untuk latar belakang Malayan Union, uh, secara umumnya Malayan Union ialah satu bentuk pentadbiran baharu yang diperkenalkan oleh pihak British untuk menggantikan pentadbiran BMA selepas Perang Dunia Kedua. Okay. Uh, sebenarnya Malayan Union ini telah... Um, diperkenalkan oleh setiausaha tanah jajahan iaitu Sir George Hall yang mengumumkan penubuhan Malayan Union pada 10 Oktober 1945 jadi berita uh, berkaitan dengan Malayan Union ini telah disiarkan dalam akhbar-akhbar tempatan di tanah Melayu pada ketika itu bermula pada 11 Oktober 1945 dan susulan pengumuman ini uh, seorang gubernur British telah dihantar ke tanah Melayu iaitu Sir Harold Michael ...untuk uh, mendapatkan persetujuan daripada Raja-Raja Melayu ketika itu. Ekoran daripada ugutan dan paksaan yang dibuat oleh Sir Harold McMichael ketika itu... Uh, ...kesemua Sultan terpaksa menandatangani persetujuan untuk penubuhan Malayan Union. Okay? Dan disebabkan itu pengumuman penubuhan um, telah diisytiharkan... Uh, ...Pemalayan Union secara rasmi pada 1 April 1946 kita dapat uh, beberapa uh, faktor penubuhan Malayan Union yang telah dirancang oleh uh, pihak British. Okey, faktor pertama ialah untuk memperkenalkan uh, satu sistem pentadbiran tempatan baharu di mana British cuba untuk menyeragamkan pentadbiran yang jika selama ini sebelum perang dunia kedua Pentadbiran di tanah Melayu ada tiga iaitu negeri Selat, negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri Melayu tidak bersekutu. Jadi di dalam uh, penubuhan Malayan Union ini, uh, tanah Melayu ini akan me mewujudkan satu pentadbiran yang seragam iaitu di bawah satu pentadbiran pusat yang me merangkumkan ketiga-tiga bahagian pentadbiran yang sebelum ini di bawah satu unit pentadbiran dan satu bawah uh, a unit kawalan uh, pentadbiran British yang dikenali sebagai Malayan Union dan diletakkan di bawah satu peneraju iaitu Governor British. Okey. Jadi um, penyatuan ini adalah uh, untuk melicinkan dan juga menyeragamkan pentadbiran di samping menjimatkan kos. Okey, itu faktor yang pertama. Faktor yang kedua adalah dari aspek ekonomi di mana British memperkenalkan Malayan Union ini adalah untuk mempertahankan kepentingan ekonomi mereka di mana pihak British cuba untuk memastikan kekayaan ekonomi di tanah Melayu ini berada di bawah kawalan pihak British dan konsesi-konsesi uh, ekonomi juga dapat diberikan sepenuhnya kepada pelabur-pelabur British itu dari segi ekonomi seterusnya faktor perubahan yang ketiga adalah untuk memberikan persediaan ke arah berkerajaan sendiri kepada penduduk di tanah Melayu. Ini adalah selaras dengan um, tuntutan piagam Atlantik yang telah ditandatangani pada bulan Ogos 1941 di mana piagam Atlantik ini menjamin hak untuk berkerajaan sendiri bagi negara-negara yang dijajah. Okay, sejajar dasar ini, kerajaan British uh, cuba untuk memperkenalkan perlembagaan bagi tanah Melayu sebagai satu persediaan ke arah bekerja sendiri dan untuk mencapai kemerdekaan. Okey itu faktor yang ketiga. Seterusnya adalah faktor yang keempat di mana uh, British perkenalkan Malayan Union untuk mengawal kuasa politik orang Melayu. Okey. Dan bagi mencapai matlamat ini, British telah mewujudkan satu jawatan khas iaitu pesuruhjaya negeri di setiap negeri Melayu. Dan pesuruhjaya negeri ini telah mengambil alih peranan yang dimainkan oleh raja-raja dan juga pembesar tempatan ketika itu okay. Jadinya perkembangan ini telah menyebabkan uh, Sultan hanya berkuasa dalam soal agama Islam Dan juga ada istiadat negeri Melayu sahaja Dan kuasa politik di tanah Melayu ini dipegang sepenuhnya oleh uh, Pesuruh jaya tinggi British dan juga Governor British ketika itu Itu adalah empat faktor penubuhan Malayan Union Seterusnya kita akan tengok uh, terdapat enam ciri Malayan Union. Yang pertama adalah uh, tarikh pengisytiharan Malayan Union adalah 1 April 1946. Ciri yang kedua adalah berlakunya penyatuan uh, negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu dan juga Pulau Pinang serta Melaka diletakkan di bawah satu kerajaan pusat. Ciri yang ketiga Singapura diasingkan dan dikeluarkan daripada Malayan Union. Dan diletakkan di bawah satu tanah cajahan berasingan yang dikenali sebagai tanah cajahan mahkota British. Itu ciri yang ketiga. Ciri yang keempat adalah diperkenalkan prinsip kewarganegaraan Jusohli. Semua yang lahir di Tanah Melayu secara automatik menjadi warganegara. Dan penduduk bukan Melayu yang sudah lama bermastautin di Tanah Melayu juga mudah memperoleh kewarganegaraan. Itu ciri-ciri yang keempat. Ciri Melayu ni yang kelima adalah raja Melayu hilang kuasa di mana tidak lagi berdaulat dalam pentadbiran dan hanya berperanan sebagai ketua agama Islam dan adat istiadat Melayu saja dan ciri yang keenam adalah pembubaran majlis raja-raja Melayu sebagai badan rasmi musyawarah okey uh, jadi itu adalah um, topik pembelajaran kita pada hari ini yang kita belajar tentang uh, pengenalan Malayan Union faktor penubuhan Malayan Union dan juga ciri-ciri Malayan Union. Sehingga kita bertemu lagi di dalam topik pembelajaran seterusnya bersama saya untuk subjek sejarah tingkatan 6. Sekian, terima kasih.